Saya nama, saya tak nak sebut nama. Umur 53 tahun. Sudah hampir 13 tahun saya mengalami gangguan gangguan jantung yang berdebar tanpa sebab. Sudah sering ke Makkah Raudhah berdoa, buat zikir, tapi saya terus berdebar. Saya tahu Allah Maha sembuhkan, mendoakan, iaitu Allah saya. Jantung berdebar, cuba pergi hospital, tanya apakah ini penyakit medikal atau ada yang lain. Sebab kawan saya ada, dia ini cek di rumah sakit lebih daripada normal. Rupanya tanya medikal ni tak ada masalah, tapi ada gangguan lain. Maka ruqyah kita sendiri baca qul huwallahu 3 kali, qul a'udzu falaq sekali, qul a'udzu binnas sekali, al-fatihah sekali, pangkal al-baqarah 5 ayat sekali, ayat kursi sekali, ujung al-baqarah lillahi ma fis samawati 3 ayat sampai habis. Baca selepas solat subuh, hembuskan ke tapak tangan, sapu ke muka, sapu ke kepala, hembuskan ke air, lepas tu airnya diminum. Sisa baki air itu dimandikan untuk menghalau segala hantu segala macam. Selepas itu pula berzikir, beli tasbih, zikir di jantung sebelah kiri. Mulut menyebut, hati mengingat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Kalau khusyuk pejam mata, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Awal-awal sekali 100, lepas tu tambah agak 300, lepas tu tambah agak 1000, lepas tu tambah agak banyak-banyak, lepas tu tambah. Saya jumpa tuan guru, sudah tua. Saya tanya, tuan guru, ya, berapa sehari berzikir? Apa sikit? Betul, kata saya, 5,000. Itulah dia cepat, la ilaha illallah, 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 la ilaha. Kalau datang macam-macam datang dalam zikir itu, jangan ikutkan. Tanya tuan guru, saya datang macam ini, ustaz, ya, malam tadi manakala saya dan isteri saya lepas berzikir, kami pun tidur, saya tengok cahaya terang pada bahagian wajah isteri saya. Apa tu? Isteri kamu sedang buka handphone. Kadang orang baru berzikir, dia kata cahaya datang, apa datang. Ustaz, ya, saya ni dah ikut zikir. Lepas tu apa? Manakala saya berzikir, semua yang ada di balik dinding saya boleh nampak. Tamu yang akan datang ke rumah saya boleh tahu. Apa ni ustaz? Bila tirai tersingkap, namanya kasyaf. Saya boleh tahu, nampak ada puan di balik tirai sebab tersingkap, namanya kasyaf. Tapi kasyaf ada dua, satu kasyaf ilahi, satu kasyaf syaitani. Saya tanya jujur, jangan bohong, ya, lepas boleh tengok apa di balik dinding, tahu tamu datang, makin ingat Allah kah atau makin lupa Allah? Saya makin lupa, berarti permainan syaitan. Ingat, syaitan selalu bermain. Sebelum kita berzikir, dia ganggu kita supaya tak berzikir. Lepas kita berzikir, dia mainkan kita dalam zikir. Maka mesti ada guru. Man la syaikha lahu, siapa yang tak berguru, fasyaitanu syaikhuhu. Bolehkah saya berkata pada seorang perempuan bekas kekasih lama, mengapa dikenang juga yang lama? Tapi dah taubat, dah hijrah, bukalah handphone, cari nombor dia, buang. Bila suami awak mati, saya akan ambil awak sebagai isteri saya. Oh, ini maknanya tak putus. Maka kita tak boleh. Sebab ini pertama mendoakan yang tak baik. Yang kedua, jangan lagi bila kita dah taubat kita masih ikat-ikatkan yang lama. Buang jauh. Tapi bahawa takdir berkata mati laki dia, kita jumpa di tengah jalan, itu namanya rezeki lah. Tapi sengaja kita tunggu-tunggu, kita doakan pula, kita cakap bila suami kau mati tengoklah. Itu tak betul. Ada tuntunan dari Nabi, perempuan berjamaah di masjid, lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan kerana sembahyang tarawih. Baca buku saya 30 fatwa Ramadan, download free di Play Store. 30 fatwa Ramadan. Saya ambil fatwa Syekh Yusuf Al-Qaradawi.
Di situ dianjurkan perempuan ke masjid boleh, apalagi ada tazkirah, suami ada, anak ada, beramai-ramai baca buku itu. Ramai orang perempuan Islam pergi buat rambut atau potong rambut kedai orang kafir, boleh apa tidak? Mereka akan tengok aurat kita dan dia ceritakan pada suaminya. Maka aurat perempuan sesama perempuan berbeza dengan sesama muslimah dengan yang bukan muslim. Sebab apa? Tapi sama perempuan, dia tidak amanah, dia akan ceritakan hal ehwal kita. Maka carilah yang muslimah. Bolehkah perempuan memakai tudung yang terlalu banyak sangat hiasan dan kerlip-kerlipan? Perempuan ini sifatnya ingin diperhatikan, maka tak boleh memukulkan kaki. La yadribna bi arjulihinna, jangan pukulkan kaki ke lantai. Sebab apa? Sebab di pangkal kaki dia pasang gelang berbunyi. Bila dia berjalan di sini, maka semua mata tak lagi memperhatikan Ustaz Somad, semua tengok dia kerincing, kerincing, kerincing. Dia pakai tinggi ke atas macam asni batil bukti, macam punuh onta naik ke atas. Bila hanya setakat dia ikat rambut sebab rambutnya panjang tak apa, tapi sampai dia buat besar, semua mata tertuju pada dia, maka dikiaskan pada itu. Janganlah pakai yang melampau berlebih-lebihan, biasa-biasa sahaja. Engkau akan diperhatikan orang kerana akhlakmu, bukan kerana pakaianmu. Seorang pemuda sudah 2 kali seorang pemuda sudah 2 kali, saya tak boleh baca. Terus yang teruk tetap masih tidak insaf. Seorang pemuda 2 kali sakit teruk tapi masih juga tidak insaf. Maknanya selepas matilah. Sebab orang bila dibagi Allah ujian tak ada iktibar, itu maknanya khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Yang pertama kali gelap ni mata hati, selepas itu masuk ke telinga, selepas itu mata. Habislah. Summum bukmun umyun fahum la yaqilun. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Seorang ibu sentiasa mendoakan anaknya dan membuat tetapi tidak melupakan kepada solat berjamaah, tapi tak melupakan. Seorang ibu selalu mendoakan anaknya, tapi tak ada suruh anaknya solat berjamaah. Ini ibu takut. Inilah contoh ibu takut. Sebab dia hanya doakan saja, ya Allah. Ibu mesti bicara. Saya umur 40 tahun. Ibu saya masih hidup, umur dia 70 tahun. Tapi dia tak pernah takut pada saya. Walaupun saya ustaz, dia panggil saya Mat. Dia tak pernah panggil saya ustaz, panggil Mat saja. Mat, sini. Kau jangan sakiti hati orang, kau jangan tipu orang, kau jangan. Jadi ibu jangan pernah takut. Kenapa kita takut? Surga dia di bawah tapak kaki kita. Apa kata orang Melayu, dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Kalau hendak membentuk buluh, biarlah dari rebung. Semasa rebung itulah mudah kita nak bentuk dia. Jadi tunjuk, ajar Melayu. Tangan menunjuk, mulut mengajar. Tak boleh berhenti. Bila kita berhenti, kiamat pun tiba. Boleh saya berkata tak boleh 10 tahun lagi dari sekarang Dajjal akan keluar. Maka bersedialah kita dengan keadaan tersebut. Tak sampai 10 tahun lagi Dajjal akan keluar. Yang bagi tahu dia nak keluar siapa? Ada dia miss call. Kita hanya boleh kata bahawa Dajjal akan keluar. Ada 3 tanda dah muncul. Pertama, Nakhal Baisan tak lagi berbuah. Ada nama kampung Baisan, di situ banyak pokok kurma, sekarang tak lagi berbuah. Bila Baisan tak berbuah, dia nak keluar. Yang kedua, bahawa ada namanya Buhairah Tabariyah, Danau Tiberias, kering. Sekarang dah mula kering, sampai nampak pulau-pulau kecil di tengah Danau Tiberias. Yang ketiga, tersumbatnya Ain Zahar, mata air di tepi laut mati.
Kalau mati masin, sampai ikan pun tak hidup saking masinnya. Manusia pun terapung di atas saking masin. Tapi ada air mata yang tawar, yaitu Ainzar. Bila dia tersumbat nanti, Dajjal akan keluar. Dan sekarang sudah tersumbat. Maka kita banyak-banyak 3 cara selamat daripada Dajjal. Pertama, baca surah Kahfi malam Jumaat. Yang kedua, hafaz 10 ayat pertama surah Al-Kahfi. Yang ketiga, sebelum salam, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid Dajjal. Boleh saya tolong qada sembahyang suami saya yang telah mati. Masya Allah, inilah cinta sehidup semati. Tapi ni ada tapi. Beragama ni bukan nak turutkan hati kita. Kita sayang, kita cinta, kita gantikan. Nawaitu usolli, nak gantikan sembahyang suami saya qada'an lillahi ta'ala. Kalau puasa boleh, man mata, sesiapa yang mati, wa alaihi siyamun, dia punya hutang puasa, soma'an huwaliyuhu, maka ahli waris melaksanakan puasa untuknya. Kata Imam Sun'ani dalam Subulus Salam syarah Bulughul Maram, tiada ikhtilaf antara ulama boleh mengqada'kan puasa. Tapi qada' sembahyang, maka kita cukup Allah maghfir lahu warhamhu, kita qada' sembahyang kita sahaja. Tak ada ikhtilaf 4 mazhab. Sembahyang kita yang lama-lama kita qada'. Tak laksanakan hukum Allah dalam sebuah negara, adakah dia bid'ah? Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun wa man lam yahkum bima Allah fa ulaika humuz zalimun wa man lam yahkum bima Allah fa ulaika humul fasiqun. Oh, kalau begitu Ustaz Somad ni zalim lah, kafir lah, fasik lah. Saya tak ada kuasa. Saya tak ada kuasa. Tapi bila kita ada kuasa, maka kita tegakkan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tarekat itu bid'ah kah? Tarekat itu cara apa? Cara mengingat Allah. Bacalah Quran, bacalah Quran. Cara membaca Quran macam mana? Saya tak tahu cara baca Quran, sebab Nabi tak ada ajarkan cara baca Quran. Hai orang beriman, bacalah Quran. Cara baca Quran, kami di Riau, saya tak tahu di Kuala Terengganu macam mana cara baca Quran. Kami cara baca Quran, alif di atas, alif bawah, i alif depan, u a i u. Di Jawa lain. Kalau di Jawa, alif fathah, alif kasrah, i alif dhammah, u a i u. Tak sama. Itu cara. Nah, ingatlah Allah, ingat Allah. Cara ingat Allah macam mana? Datang Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, caranya begini-begini, maka disebut tarekat Naqsyabandiyah. Datang Abdullah Syattari, caranya begini, sebut cara Syattariyah, tarekat Syattariyah. Datang Imam Syazili, caranya begini, tarekat Syaziliyah. Ini adalah ijtihad ulama dalam hal mengingat Allah. Maka bila dia ada silsilah nasab, boleh kita terima, disebut dengan tarekat mu'tabarah. Tapi bila tak ada sanad, tidak mu'tabar, mursyidnya tak alim. Mursyid pun kadang tak sembahyang. Mursyid apa tak sembahyang? Saya sembahyang di Masjidil Haram, takkan sembahyang di Masjid Taqwa Durian Burung. Ustaz Somad, mursyid kami tak sembahyang, kata dia sembahyang Masjidil Haram, tak pernah sembahyang Jumaat. Itu batil, tak betul, jangan ikut. Tapi bila mursyidnya alim, Syekh Abdul Halim Mahmud, Syekh Azhar, mursyid tarekat Syaziliyah, baik, tak salah. Dalam hidup perlukah terlalu syadid? Syadid tak syadid ni berilmu. Bagi orang tak sembahyang, dia menengok orang sembahyang tu syadid. Ayo kita sembahyang, awak janganlah terlalu syadid. Apa sembahyang? Yang penting kita baik. Maka syadid tak syadid ilmu. Bila menurut ilmu kita mesti berbuat baik, buat. Orang kata kita ekstrim, seluruh orang kata kita syadid, ekstrim. Tidak kata Allah, tidak kata Rasulullah, maka tidak. Jangan ikut cakap orang banyak. Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Bila kau ikut cakap orang banyak, mereka hanya akan menyesatkan engkau daripada jalan Allah. Semasa isteri saya bersihkan, ini udah setengahnya tadi malam, ada setengah yang belum. Mengikut fatwa masa kini, isap rokok adalah haram. Adakah pendapatan menjual rokok itu haram? Bila dia haram, maka memperjualbelikan hasilnya haram. 3, dilarang Rasulullah. Nah, Rasulullah SAW an samanil kalbi, jual anjing, wa mahril baghi, hasil wang dari perempuan jahat, wa ulwanil kahin, duit bomoh.
Sebab apa? Tiga-tiga ni haram, maka hasilnya pun haram. Adakah amalan tertentu membolehkan kita bercakap dengan si mati? Tak ada. Kalaulah boleh bercakap dengan si mati, maka tidak akan ada wasiat, tidak akan ada pertikaian, tidak akan ada. Kalaulah boleh kita pesan, kita request, kita minta nak bercakap mati, maka tidak perlulah musyawarat. Sahabat Nabi di Saqifah Bani Sa'idah, selepas Nabi meninggal dunia, siapa yang mesti dijadikan sebagai penggantinya? Tak perlu bermusyawarat untuk mengangkat antara Abu Bakar atau Umar atau Sa'ad bin Ubadah, panglima perang dari suku Aus. Bahwa melihat Nabi dalam mimpi, ya, man ra'ani fil manami, sesiapa yang melihat aku dalam mimpi, faqad ra'ani, dia sudah melihat aku. Lianna syaitana la yatamatsalu bi, kerana syaitan tak boleh menyerupai aku. Berdosakah saya kalau saya belajar Quran tak sampai tamat, sekerat jalan je, tak khatam? Tradisi orang Melayu, lelaki sebelum berkhitan, bersunat, dah khatam Quran, dibacakan pada tuan guru dari Ad-Duha sampai habis. La ilaha illallah wallahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, wad-duha wal laili idza saja, sampai habis. Selepas itu barulah baca doa khatam Quran. Kalau perempuan, ada malam merisik, ada malam meminang, ada malam berinai, ada malam bertunang, ada malam tepuk-tepuk tawar, ada malam berkhatam kaji. Apa maknanya? Melayu, satu hembusan nafas. Melayu adalah Islam. Maka bila sudah disebut Melayu, pastilah pakaiannya Islam, pastilah isinya Islam. Maka tradisi yang baik-baik ini kita teruskan. Adapun yang setengah, jangankan membaca, mendengar saja dapat rahmat. Wa idza quri'al Qur'an, kalau ada orang baca Quran, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, dengar saja, dapat apa lagi baca. Tapi jangan sebab saya sampaikan dengar, oh kalau gitu saya berhenti baca, dengar ajalah. Dengar ni anak tangga paling bawah. Lepas dengar, baca, khatam. Lepas baca, pahami maknanya. Lepas pahami maknanya, amalkan. Lepas amalkan, ajarkan. 5 tangga Quran. Maka yang paling mulia di antara kita ni guru mengaji. Khairukum, siapa yang paling mulia? Man ta'allamal Quran, orang belajar Quran, wa 'allamahu, dan mengajarkan Al-Quran. Saya dalam SMS, WhatsApp wajib dijawab atau tidak salam? Bila kita nak jawab, kita jawab tulis. Bila tidak, kita jawab mulut. Banyak yang tanya saya, Ustaz, saya cakap salam, kenapa Ustaz tak balas? Macam mana saya nak balas salam 2375? Jadi bila Ustaz salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selepas Pak Bilal iqamat, adakah sunat kita baca doa macam doa selepas azan? Setahu saya baca selepas azan ada nas, tapi doa selepas iqamat, qad qamatis salatu, qad qamatis salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, aqamaha Allahu adamaha ma damatis samawati wal ardh. Boleh membuat doa, jawazu ihdatsiz zikri fi shalah, boleh membuat zikir doa dalam salat, malam yukhalif bil ma'sur, selama doa itu tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Begitu kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari, selepas beliau sebutkan hadis tentang Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Tapi doa, ada sahabat buat doa, Alhamdulillah hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Apa komen daripada Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani? Boleh membuat doa zikir yang tidak ada dalam Quran dan Sunnah di dalam sembahyang, selama tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Dalam sembahyang saja boleh, apalagi di luar sembahyang. Aqama Allahu adamaha ma damatis samawati wal ardh. Lepas tu dia berdoa macam-macam doa, baik, tak salah. Sebelum lanjut, jangan lupa dukung terus channel Hijrah Reaction. Terima kasih. Adakah kelebihan berwakaf? Habasta aslaha, engkau pegang asalnya,
tapi hasilnya jangan diambil. Itulah namanya wakaf. Wakaf berhenti, sambung wasal. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Namanya wakaf. Kenapa disebut wakaf? Habbasta aslaha, pokoknya ditahan, hasilnya dilepaskan. Ini saya ada kebun sebanyak 100 meter, saya bagikan untuk masjid. Kebun itu la yuhabu, tak boleh dihibahkan, wala yuba'u, tak boleh dijual, wala yurasu, tak boleh diwariskan. Habbasta aslaha, asalnya ditahan, tapi hasilnya untuk masjid. Selama ini hasilnya balik ke kantong, tapi sekarang hasilnya untuk masjid. Rukun wakaf ada 4. Wakif, orang yang berwakaf. Mauquf alaih, orang menerima wakaf, namanya nazir. Mauquf bih, banda yang diwakafkan. 4, ijab qabul. Aku wakafkan tanah ini untuk operasional masjid, tunai, aku terima. Maka tak boleh kita buat kotak wakaf. Yang betul kotak sedekah atau kotak infak. Bila kita buat kotak wakaf, sebab kita tak pernah akad pada kotak. Aku bagi duit ini tunai kotak. Kotak menjawab, aku terima. Bolehkah berwakaf untuk orang tua saya yang telah meninggal dunia? Amat sangat elok. Mana dalil nasnya? Ummi matat, kata Sa'ad, mak aku sudah mati. Afa atasaddaqu anha, boleh aku bersedekah untuk dia? Anha, bukan untuk aku bersedekah, tapi niatnya untuk dia. Kata Nabi, tasaddaq, elok engkau bersedekah. Ayu sadaqatu afdal, apa yang paling afdal? Saqiyul ma', memberi air minum. Maka di Kuala Lumpur saya tengok di pintu masuk masjid ada botol banyak air minum, air minum, air minum. Awak ada bagi air minum? Tak ada. Awak ada? Tak ada. Lalu apa awak bagi? Saya buatkan perigi besar. Oh, elok. Orang ambil wuduk, wakaf untuk almarhumah bunda saya. Amat sangat elok. Ada satu masjid besar, Al-Rajihi punya di Makkah, ditulis di situ besar, masjid ini aku wakafkan untuk ibundaku almarhumah. Andai engkau gendong dia dari rumahmu ke Makkah tawaf sa'i haji, belum tentu kau dapat tebus bagaimana sakitnya dia melahirkan engkau meregang nyawa. Maka amat sangat elok. Mudah-mudahan anak-anak kita berbakti kepada orang tua. Betulkah setiap malam Jumat roh akan kembali ke rumah masing-masing untuk melihat ahli keluarganya? Roh itu tempatnya 3. Yang baik-baik illiyin, yang jahat-jahat sijin. 3, Allah kuasa mengembalikan roh masuk ke dalam jasad untuk menerima azab atau merasakan nikmat, dan Allah kuasa memperjalankan roh. Ini masuk yang ketiga. Adapun dia datang balik ke rumah, tidak ada dalam hadis, tapi ada disebutkan para ulama dalam pendapat mereka. Apakah dapat diterima? Boleh. Apa salahnya? Maka kita kirimkan bacaan Yasin, kita bacakan Qul Huwallah, kita hadiahkan pahalanya. Tapi bila ada salah satu dari cucunya kemasukan, akulah nenek datuk engkau, itu tak betul. Sebab roh tak masuk ke dalam badan. Roh tidak boleh masuk ke dalam badan. Jadi yang masuk itu apa? Jin qarin. Saya manakala lahir ada satu jin yang bersama dengan saya. Manakala saya mati, jin qarin tak mati, dia hidup. Nanti ada budak kecil masuk, Assalamualaikum warahmatullahi. Orang tanya, awak ni siapa? Aku Abdus Somad daripada Riau. Iya ke? Apa tanya-tanya lagi? Akulah dia. Itu bukan Abdul Somad, itu jin qarin. Maka kita ruqyah, kita baca ayat kursi, kita baca ta'awuz untuk pergikan dia. Jadi dulu masa Syekh Muhammad Abduh di Europe, ada rupanya tradisi mereka di sana memanggil roh, tahdirul arwah. Syekh Muhammad Abduh ni orangnya smart, cerdas. Kau nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, boleh tak panggilkan roh Jesus Christ? Saya nak tanya dia mati di palang salib ke mati di mana? Kata mereka, oh ini tak boleh sebab ni roh VVIP, kita tak boleh jemput dia. Itu menunjukkan roh tak boleh dipanggil. Apa hukum menabur bunga atas kubur setelah mayat ditanam? Bila Nabi tak buat bid'ah, itu asal muasal melarang. Ini pakai kias.
Hukum ini ada Quran, ada hadis, ada ijma', ada qiyas. Kalau pelepah korma dicucukkan bertasbih, kenapa engkau letak pelepah korma? Karena pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai ke bawah. Apa kata Imam Nawawi? Bila tasbih pelepah korma sampai, apalagilah bacaan Quran orang beriman. Itu qiyas, namanya qiyas aulawi. Ada orang tempeleng, tampar ibu dia, na'udzubillah, dia tempel. Mengapa engkau? Mana ada dalam Quran larang tempeleng, tampar? Mana ayatnya? Yang ada dalam Quran kan la taqul lahuma uff, jangan katakan ah. Qiyas aulawi, sedang mengatakan ah saja tak boleh, apalagi kenapa? Itu qiyas. Bagi setengah orang menolak qiyas. Saya tak pakai qiyas, kata dia. Sedangkan pelepah korma saja sampai, pelepah korma, daun-daun pun bertasbih. Oh, kalau macam tu saya tak nak letak daun, jadi pokok kelapa 3 batang. Mengapa orang letak bunga? Mungkin bila tidak ada, dia tengok pandang takutlah, menakutkan. Tapi bila dia letak-letak bunga, maka mata dia tak takut. Kemudian ada harum-harum, bunga-bunga tu harum. Bila itu tujuan dia tak salah. Tapi bila tujuan dia, sesiapa sahaja yang meletakkan 7 macam bunga, maka 7 hari dijauhkan dari neraka. Itu tak betul, batil. Ini mesti difahami dengan baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.